Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam uh, Malaysia Madani. Salam uh, perpaduan demi untuk Sungai Bakap. Uh, Saudara-saudari pengurusi Majlis, Yang Amat Berhormat Ketua Menteri dan seluruh uh, barisan kepimpinan Kerajaan Negeri Pulau Pinang, timbalan-timbalan menteri, uh, kerajaan uh, Malaysia Madani, Rakan-rakan pimpinan uh, PH uh, BN, tuan-tuan uh, dan puan-puan yang dihormati sekalian. Pertama sekali bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu SWT Kerana dengan limpah keizinannya pada kita semua Dapat bersama pada malam ini Dalam siri kempen di hujung-hujung ataupun di hari-hari akhir Kempen pilihan raya kecil bagi Dun Sungai Bakap Kita hanya tinggal dua hari lagi ya Besok dan lusa untuk kita bertemu pada hari Sabtunya sebagai hari pengundian Dan kita memerlukan satu pecutan akhir bagi menimbulkan kesedaran masyarakat dan rakyat khususnya para pengundi di DUN Sungai Bakap ini untuk memastikan undi mereka itu harus uh, perlu diberikan kepada calon yang mewakili uh, perpaduan Parti Perpaduan Kerajaan Perpaduan di peringkat negeri dan juga di peringkat uh, nasional untuk mewakili mereka pada uh, kali ini di dalam kerajaan uh, negeri Pulau Pinang saya kira Malaysia telah pun Malaysia dan juga Pulau Pinang telah memasuki satu era baru politik uh, negara kita ini. Selepas daripada pilihan raya umum yang lalu, kita melihat bahawa semua pemimpin-pemimpin uh, politik dalam negara kita ini daripada PH, daripada BN, daripada Sarawak, daripada Sabah dan sebagainya telah pun menurunkan ego masing-masing. Apabila keputusan yang dibuat oleh rakyat Malaysia pengundi-pengundi uh, di Malaysia dalam pilihan raya umum yang ke-15 dahulu tidak ada parti, tidak ada pihak yang mencukupi majoritinya untuk membentuk sebuah kerajaan di negara Malaysia ini. Dan akhirnya kita lihat bahawa penyelesaiannya ialah yang di Pertuan Agong telah memanggil semua pemimpin-pemimpin politik uh, yang daripada parti uh, Barisan Nasional, Pakatan Harapan dan juga Perikatan Nasional, Sabah, Sarawak dan sebagainya untuk duduk dan memberikan satu cadangan kepada pemimpin-pemimpin parti-parti politik ini untuk membentuk sebuah kerajaan perpaduan dengan meletakkan Datuk Seri Anwar Ibrahim, Namimah Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri. Dan saya percaya bahawa parti-parti daripada BN dan juga Pakatan Harapan ni telah melihat dan menurunkan ego masing-masing. Walaupun pada sebelum itu dalam pilihan raya masing-masing nak memenangi parti masing-masing kita berjuang untuk memenangi parti masing-masing untuk memastikan supaya kita memperoleh tampuk penguasa, kekuasaan dalam negara Malaysia tetapi rakyat membuat keputusan yang bijak, bagi saya rakyat mengajar pemimpin-pemimpin politik ini, erti pernyatuan dan perpaduan, apabila tiada sesiapa di kalangan parti-parti politik ini mempunyai cukup majoriti untuk membentuk kerajaan, akhirnya terjadilah seperti mana apa yang terjadi Iaitu satu penyatuan, perpaduan, pembentukan kerajaan perpaduan. Baru bagi melakarkan satu politik baru untuk masa depan negara Malaysia. Malangnya ialah satu pihak iaitu daripada Perikatan Nasional yang juga dipanggil oleh Hindu Pertuan Agong untuk bersama berada dalam kerajaan ini tidak berminat untuk menyertai kerajaan perpaduan. Lalu mereka berada di sebelah pemangkang. Bagi saya, sepatutnya apabila mereka tidak nak menyertai kerajaan perpaduan, okey, no problem, itu pilihan mereka. Sepatutnya apabila mereka kekal sebagai parti pembangkang, mereka seharusnya menjadi pembangkang yang berwajah baru. Sebab kerajaan ini pun adalah kerajaan yang berwajah baru. Kerajaan yang membawa wajah perpaduan, penyatuan di kalangan masyarakat daripada pelbagai latar belakang politik dalam dalam negara kita. Jadi sepatutnya mereka juga harus mempunyai kematangan politik. PAS yang dahulunya melaungkan politik matang. Sepatutnya dia mempunyai kematangan politik, ketinggian kematangan politik. Untuk membawa satu lakaran politik baru, landscape politik baru. Iaitu menjadi pembangkang yang bijak, pembangkang yang mendidik. Yang melakukan proses pendidikan politik. Bukannya pembangkang yang menimbulkan seperti mana disebut oleh rakan-rakan tadi yang masih dengan politik sentimen sama ada sentimen uh, keagamaan perkauman yang sempit ataupun apa-apa saja sentimen yang bertujuannya ialah akhirnya menimbulkan kebencian kepada lawan politiknya akhirnya menjadikan politik sentimen ini politik yang tidak punya kreativiti dan inovatif tidak ada kreatif dan inovatif sebab Politik hanya yang bersifat menghasut untuk menimbulkan kemarahan. Tak ada idea yang dilontarkan kepada masyarakat dan rakyat. Jadi, saya sebut ini kenapa tuan-tuan? Sebab, semua parti ini daripada kerajaan perpaduan dan juga daripada perikatan nasional, semua parti ini sudah pun melalui fasa dia iaitu pernah menjadi kerajaan. Semua parti pernah menjadi pemanggang, Ha? Pernah menjadi pemanggang ada parti yang tak pernah jadi pemangkang, tak ada parti yang tidak pernah menjadi kerajaan. Semua parti telah pun menjadi kerajaan dan semua parti telah menjadi pemangkang. Barisan Nasional 60 tahun memerintah negara pun pernah melalui fasa sebagai parti parti pemangkang. Jadi sepatutnya bagi saya bila semua parti telah melalui proses ini, dia tahu apa Bagaimana bila berada dalam sebuah kerajaan dia tahu apa yang boleh apa yang tak boleh apa masalah dia ada sebagainya semua dia tahu masalah-masalah kerana birokrasi dan sebagainya proses-proses tertentu semuanya orang tahu jadi sepatutnya mereka tidak lagi menimbulkan sentimen-sentimen uh, untuk menimbulkan kebencian saya tunjuk contoh semua mereka bersetuju untuk subsidi bersasar uh, subsidi bersasar daripada Datuk Najib Zaman Datuk Najib sebagai Perdana Menteri, zaman Tun Mahathir, 22 bulan, zaman Muhyiddin, zaman Ismail Sabri, semua bersetuju untuk subsidi bersasar. Maknanya mereka tahu apa masalah dia. Kalau subsidi yang biasa yang diteruskan itu akan mendatangkan permasalahan kepada kepada negara kita hari ini. Jadi sebab itu semua bersetuju untuk subsidi bersasar. Tetapi mereka tidak mampu untuk buat. Apabila Datuk Seri Anwar Ibrahim bersama dengan kerajaan perpaduan melaksanakan proses subsidi bersasar yang timbul dari sebelah sana ialah oh kerajaan ini zalim. Ha? Kerajaan ini ini zalim kepada kepada rakyat. Saya tak tahu macam mana mereka bersetuju dulu untuk nak buat subsidi bersasar. Adakah itu bukan satu kezaliman? Jadi ini saya sebut kepada tuan-tuan bahawa mereka lebih mementingkan soal nak meraih sokongan politik semata-mata. Meraih sokongan politik bukan dengan idea tetapi dengan menghasut, menimbulkan kebencian, kemarahan rakyat kepada lawan politik mereka. Jadi bagi saya ini bukan lagi politik baru tapi masih dengan, dengan politik lama, dengan pemikiran dumu. Politik dumu, politik yang uh, tidak membawa kepada proses mendidik masyarakat dan rakyat untuk memahami proses politik, proses sebuah kerajaan yang berkuasa dalam negeri dan juga dalam dalam negara. Jadi ini merugikan kita semua yang akhirnya menyebabkan kita akan terus bergaduh dan berkelahi sesama sendiri tanpa memahami persoalan-persoalan sebenar. Jadi sebab itu saya minta kepada Perikatan Nasional PAS rakan-rakan saya dahulu dalam PAS, seharusnya mereka datang dengan satu formula baru. Kalau mereka mengasaskan bahawa ada masalah kepada rakyat berkaitan dengan apabila kenaikan apa nama harga harga minyak diesel ini iaitu pelaksanaan apa nama subsidi bersasar ini dia dia datanglah dengan idea bagaimana nak nak meringankan beban masalah rakyat dia harus datang dengan satu formula kalau dia katakan bahawa ini satu kezaliman bukannya dengan menghasut masyarakat dan rakyat jadi bagi saya bahawa ini memberikan satu kerugian kepada masyarakat dan rakyat. Jadi bagi saya bahawa sepatutnya perikatan nasional yang dah tahu, yang dah pernah duduk dalam kerajaan, kerajaan persekutuan, hari ini pun mereka duduk dalam kerajaan-kerajaan negeri dalam beberapa kerajaan negeri, sepatutnya mereka tahu bahawa bagaimana proses-proses seperti mana yang saya saya sebutkan tadi. Jadi saya mengharapkan kali ini untuk memastikan kerajaan perpaduan ini di Pulau Pinang ini khususnya terus mantap dan kukuh di bawah kepimpinan Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Chow Kong Yeo ini yang tidak melihat soal kepentingan mana-mana kaum pun ha? tapi semua kaum adalah di bawah tanggungjawab dia untuk dia berikan manfaat daripada pentadbiran kerajaan perpaduan yang ada ini dengan kita memberikan undi kepada Cikgu Johari untuk mewakili Sungai Bakap kali ini dalam kerajaan negeri Pulau Pinang. Itulah harapan saya dan saya doakan moga-moga Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan memberikan kebaikan kepada kita semua, akan membuka pintu hati kita untuk memastikan ketetapan pada hati kita pilihan kita iaitu tiada pilihan yang lain melainkan pilihan kita ialah Cikgu Johari calon kita, cikgu kita dan calon kita dan insya Allah ahli Dewan Undangan Negeri kita di Sungai Bakap. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.